A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita masuk pada surah Al-Isra', yakni perjalanan di malam hari. Surah ke-17 ada 111 ayat, diturunkan di Makkah. InsyaAllah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad pada satu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang telah kami berkati sekelilingnya, agar kami memperlihatkan kepadanya sebahagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya kami Maha mendengar lagi Maha melihat. Dan kami berikan kepada Musa kitab Taurat, dan kami jadikannya petunjuk bagi Bani Israel dengan berfirman, janganlah kamu mengambil pelindung lain selain aku, wahai keturunan orang-orang yang kami bawa bersama Nuh. Sesungguhnya dia Nuh adalah hamba Allah yang banyak bersyukur. Dan kami tetapkan terhadap Bani Israel dalam kitab itu, kamu pasti akan berbuat kerosakan di muka bumi ini 2 kali dan pasti akan menyombongkan diri dengan terlalu angkuh.
Maka apabila tiba saat hukuman kejahatan yang pertama, kami datangkan kepadamu hamba-hamba kami yang gagah perkasa. Lalu mereka bermaharajalela di kampung-kampung, dan itulah ketetapan yang pasti terlaksana. Kemudian kami berikan kepadamu giliran untuk mengalahkan mereka. Kami membantumu dengan harta kekayaan dan anak-anak, serta kami jadikan kamu kumpulan yang lebih besar. Jika kamu berbuat baik, bermakna kamu membuat kebaikan untuk dirimu sendiri. Dan jika kamu membuat kejahatan, maka akibatnya itu adalah untuk dirimu sendiri. Apabila datang saat hukuman kejahatan yang kedua, kami bangkitkan musuhmu untuk mendukacitakanmu. Lalu mereka masuk ke dalam Masjidil Aqsa, sebagaimana mereka memasukinya kali pertama, dan mereka membinasakan apa saja yang mereka kuasai. Masjidil Aqsa dan daerah sekitarnya mendapat berkat daripada Allah dengan diturunkan nabi-nabi di negeri itu, berikut kesuburan tanahnya. Asra berasal dari kata Asura, berartinya perjalanan waktu petang. Allah SWT berfirman, sebab itu perginya bersama keluargamu pada akhir petang. Surah Hud 11:81. Ada yang berpendapat bahawa Asra bukan berasal dari kata Sarayasri, tetapi dari kata Asarat, iaitu bumi yang sangat luas, dan asalnya dari kata Sarwa, bukan dengan ya tapi dengan wawu. Maka firman Allah, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya Muhammad, Surah Al-Isra, berarti ia pergi bersamanya dengan bumi yang sangat luas. Isra adalah perjalanan Nabi Muhammad SAW dari Mekah Al-Mukarramah ke Bait Al-Maqdis pada malam hari, sementara Mi'raj adalah naiknya baginda ke atas langit. Hal itu berlaku dengan jasad baginda yang mulia dan rohnya yang suci. Peristiwa Isra disebutkan dalam Al-Quran. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya yang pada satu malam dari Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa, yang telah kami berkahi sekelilingnya, agar kami perlihatkan kepadanya sebahagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia adalah Maha mendengar lagi Maha melihat. Surah Al-Isra 17:1. Peristiwa Mi'raj pula difirmankan sedang Dia berada di ufuk yang tinggi, kemudian Dia mendekat lalu bertambah dekat lagi, maka jadilah Dia dekat pada Muhammad sejarak 2 ujung busur panah atau lebih dekat lagi. Lalu Dia menyampaikan kepada hambanya Muhammad apa yang telah Allah wahyukan. Hatinya tidak mendustakan apa yang telah dilihatnya. Maka apakah kamu musyrikin Mekah hendak membantahnya tentang apa yang telah dilihatnya? Dan sesungguhnya Muhammad telah melihat Jibril itu dalam rupanya yang asli pada waktu yang lain, iaitu di Syiratul Muntaha. Di dekatnya ada syurga tempat tinggal. Muhammad melihat Jibril ketika Sidratul Muntaha diliputi oleh sesuatu yang meliputinya. Penglihatannya Muhammad tidak berpaling daripada yang dilihatnya itu, dan tidak pula melampauinya. Sesungguhnya Dia telah melihat sebahagian tanda-tanda kekuasaan Tuhannya yang paling besar. Surah Al-Najm 53:7 ayat 7 hingga 18. Tapi ada juga yang berpendapat bahawa yang disebutkan pada ayat-ayat tadi bukannya peristiwa Mi'raj. Perbezaan pendapat mengenai waktu berlakunya Isra Mi'raj. Apa yang menyebutnya bahawa Isra Mi'raj berlaku pada tahun ketika Nabi Muhammad SAW diutus menjadi Rasul. Ada yang mengatakan tahun kelima kenabian.
Ada juga yang berpendapat pada 27 Rejab, tahun ke-10 kenabian. Ada yang mengatakan berlakunya pada 17 Ramadan, tahun ke-12 kenabian. Ada pula yang berpendapat berlaku pada bulan Muharram atau pada 17 Rabiul Awal, tahun ke-13 kenabian. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, sesungguhnya Nabi SAW pernah diberikan 2 cawan yang berisi khamar arak dan susu pada malam Isra. Kemudian baginda mengambil susu. Setelah itu Jibril berkata, segala puji bagi Allah yang telah menunjukkanmu kepada kesucian. Seandainya engkau mengambil khamar, nescaya umatmu akan sesat. Hadis riwayat Muslim. Hadis ini memberi pengertian pengukuhan Isra kepada Rasulullah SAW merupakan taufik daripada Allah SWT kepada Nabi-Nya SAW dengan memilih yang sesuai dengan fitrah. Menjelaskan keutamaan susu ke atas yang lainnya dalam segi makanan. Menjelaskan sesungguhnya yang paling buruk daripada minuman adalah arak. Keruntuhan umat itu dengan khamar, kerana sesungguhnya arak itu induk punca perbuatan tercela. Dianjurkan memuji Allah SWT apabila sampai kepada seorang hamba nikmat zahir ataupun batin, atau dipalingkan daripada keburukan. Maka memuji Allah SWT itu ketika di dunia dan di akhirat. Ketika Rasul sebagai dai hidup dalam keadaan yang dekat dan kesucian dan terhindar daripada kehidupan yang kacau, maka hal tersebut lebih menghantarkannya pada kebersihan hati, kekuatan akal, jiwa dan raga, serta keselamatan ucapan dan fikiran baginda. Oleh itu, Allah tidak memilih orang Arab untuk menyampaikan risalah Islam secara kebetulan dan main-main, melainkan kerana mereka, jika dibandingkan dengan umat-umat terdahulu, lebih suci jiwanya, lebih sihat fikiran, lebih baik budi pekertinya, dan lebih kuat menanggung kesulitan peperangan di jalan dakwah, serta menyebarkan risalahnya ke penjuru dunia. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, Rasulullah SAW bersabda, didatangkan kepadaku burak, iaitu haiwan putih tinggi yang lebih tinggi daripada kedai dan lebih pendek daripada kuda, yang dapat meletakkan kakinya sejauh pandangannya. Aku menaikinya dan berjalan bersamanya hingga tiba di Baitul Maqdis. Lalu aku mengikatnya dengan tali yang biasa dipakai oleh para nabi. Kemudian aku masuk ke Baitul Maqdis dan semayang di dalamnya 2 rakaat. Kemudian aku keluar hingga Jibril AS datang kepadaku dengan membawa sebekas arak dan sebekas susu. Maka saya memilih susu. Hadis riwayat Ahmad. Sadaqallahul azim.